Jom tengah setting jam. Tengah setting. Okey. Merujuk kepada pengumuman Speaker Negeri Johor tentang kekosongan kerusi Dun Mahkota berikutan kematian penyandangnya Allahyarhamah Datuk Sharifah Azizah binti Syed Zain pada Jumaat yang lepas. Parti Amanah Kawasan Kluang ingin mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarhamah serta seluruh pengundi Dun Mahkota. Jadi rakyat Kluang masih lagi berduka, tapi walau bagaimanapun kami harus membuat satu sidang media berdasarkan kepada pertanyaan dan juga persoalan apakah pendirian Amanah selaku parti yang bertanding pada pilihan raya-pilihan raya lepas. Jadi hari ini kami hadir ke sini untuk berdasarkan kepada kita yakin bahawasanya dalam masa yang terdekat ini akan disiarkan satu pilihan raya kecil oleh SPR sebagaimana yang telah dinotiskan oleh Speaker Negeri Johor semalam ya. Jadi saya selaku Ketua Amanah Kawasan Kluang ingin menyatakan pandangan kepada pandangan akar umbi yang berkaitan dengan suasana pentadbiran politik di Negeri Johor khususnya di Kluang dan juga penelitian yang dibuat secara mendalam berkaitan dengan perbezaan antara pentadbiran Kerajaan Negeri Johor dengan Kerajaan Persekutuan dalam konteks hubungan PHBN di Negeri Johor dengan merujuk kepada beberapa perkara berikut. Yang pertama, jelas kita ketahui umum bahawa Kerajaan Negeri Johor hari ini bukan kerajaan perpaduan seperti mana yang diamalkan oleh Kerajaan Persekutuan dan beberapa negeri yang lain. Walau bagaimanapun kita agak mesra, namun PH di Negeri Johor khususnya di Kluang tidak diberi peranan di dalam pentadbiran Kerajaan Johor pada hari ini. Oleh yang demikian, kami menganggap UMNO yang menduduki kerusi pentadbiran Kerajaan Negeri Johor hari ini tidak serius di dalam menjalinkan perpaduan di Negeri Johor. Yang kedua, Amanah yang mewakili Pakatan Harapan pernah memenangi kerusi Dun Mahkota pada pilihan raya umum yang ke-14 yang lalu. Yang ketiga, iaitu merujuk kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh Ketua UMNO Bahagian Kluang dengan menyatakan secara terbuka pada 13 Julai yang lepas ia tidak mahu bekerjasama dengan salah satu daripada rakan komponen Pakatan Harapan. Dan kenyataan ini sangat mengguris hati penyokong dan juga penyokong akar umbi kami dan ia telah membuka ruang kepada musuh untuk memecah belahkan Pakatan Harapan dan juga Barisan Nasional di Kluang khasnya dan juga di Johor amnya. Saya selaku Ketua Amanah Kawasan Kluang bersama dengan pimpinan Amanah Kawasan Kluang ingin menyatakan secara terbuka bahawa Amanah Kawasan Kluang bersedia untuk bertanding di N29 Dun Mahkota pada pilihan raya kecil yang akan diadakan nanti. Dan ini adalah merupakan satu signal. Signal kita daripada Amanah Kluang kepada kedua-dua pucuk pimpinan daripada Pakatan Harapan dan juga daripada Barisan Nasional untuk meneliti tentang tiga perkara yang kami sebut tadi untuk memastikan tiada ruang kepada Perikatan Nasional untuk masuk dan memenangi pilihan raya akan datang. Untuk berkaitan dengan calon, kita menyerahkan kepada pucuk pimpinan di peringkat negeri dan juga di peringkat pusat. Lah. Senarai pendek, seorang ke dua orang ke? Senarai pendek, kita di peringkat kawasan akan menyenaraikan calon. Setakat ini minima kita adalah seorang. Maksima kita tak tahu lagi. Dan kita akan hantar kepada peringkat negeri. Kemudian negeri akan membuat keputusan sehingga kepada peringkat pusat. Berdasarkan kepada situasi kerajaan di Negeri Johor dan juga hubungan, kita melihat keharmonian tetapi tidak ada perpaduan sebabnya kami tidak dilibatkan di dalam kerajaan di Negeri Johor, Pakatan Harapan. Kita tidak ada esko pun di Negeri Johor yang daripada Pakatan Harapan. Kita tidak ada ahli majlis pun. Kita tidak ada ketua-ketua kampung pun. Tetapi kita hanya dianggap sebagai rakan di dalam kerajaan yang ada sekarang. Dengan peringkat negeri pun tak dimaklumkan lah. Sekarang ini belum dimaklumkan.
Tapi apa sahaja sebabnya, daripada pusat sendiri pun nak fikir yang Amanah nak letakkan calon di luar ke? Dia sebenarnya sebelum ini pun Amanah yang bertanding di Tun Mahkota. Jadi yang latest pun masa pilihan raya negeri pun kita masih bertanding. Sehinggalah selepas itu ada kerajaan perpaduan di peringkat federal, tetapi tidak berlaku di Johor saja, tapi di Melaka berlaku, di Pahang berlaku, di Selangor berlaku dan di negeri lain pun berlaku. Cuma semangat itu tidak dibawa di negeri Johor. Dan kita, signal ini sebenarnya besar kepada pucuk pimpinan antara PH dan juga BN untuk mereka memastikan kalau perpaduan itu harus kesemuanya perpaduan. Tidak ada yang pilih kasih lah.